Biasa punya payah kita buat lain. Kita buat pengkal. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, wa lillahi alhamd. Allahu Akbar, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami ahli jawatan kuasa takbir keluarga pelajar-pelajar Islam Perak Mesir sesi 2021-2022 ingin mengucapkan Selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf zahir dan batin. Kullu am wa antum bi khair. Faizin 22 laungan takbir mensyukuri kemenangan bersama bersatu. Selamat Hari Raya.